Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani MC Report Edisi 16 Julai 2023 Saya Azizi Sunid Kita mulakan dengan laporan penguat kosaan. Penggunaan bumbu naga masih berleluasa dan semakin membimbangkan kerana ia masih memberi kesan buruk kepada hasil tangkapan nelayan terutamanya nelayan pesisir pantai selain merosakkan habitat kehidupan laut. Minggu lalu, tiga nelayan ditahan bersama 48 set bumbu naga dirampas di perairan Sekinchan dan Kuala Gula, Perak. Dua nelayan warga Indonesia tanpa dokumen pengenalan diri ditahan sama 40 set bubur naga menggunakan bot fiber tanpa penombor pendaftaran di kedudukan 1.7 Batu nautika Perdais, Kincan 5 Julai lalu. Ketika ditahan, nelayan berumur 39 dan 32 tahun itu sedang leka menaikkan bubur naga ke atas bot. Mereka ditahan maritim negeri Selangor sebelum dibawa ke jeti polis maring Pulau Indah untuk siasatan di bawah Akta Perikanan 1985 dan Akta Immigration 1959-1963. Tangkapan kedua dibuat pasukan operasi Zon Maritim Kuala Kurau pada 10.39 pagi 8 Julai di kedudukan 0.2 Batu Nautika Barat Kuala Gula, Ketika ditahan, terdapat seorang nelayan tempatan berumur 42 tahun bersama 18 unit Bumbu Naga sedang leka melakukan aktiviti perikanan. Bot nelayan itu memiliki lesen yang sah namun disyaki melakukan kesalahan di bawah Akta Perikanan 1985 kerana menggunakan peralatan menangkap ikan yang tidak berlesen. Bot serta Bumbu Naga yang dirampas dibawa ke Jatidun Maritim Kuala Kurau untuk tindakan lanjut. Seterusnya, pegawai Maritim Malaysia cedera ditetak nelayan Vietnam ketika menceroboh perairan negara menggunakan parang dalam kejadian di perairan Kuala Terengganu pada 5 Julai. Insiden tersebut berlaku ketika dalam operasi menahan sebuah bot nelayan asing yang didakwa menceroboh perairan ekoran. Serangan tersebut anggota penguasa telah bertindak melepaskan tembakan dan menyebabkan tiga nelayan Vietnam cedera di tangan kiri serta paha mereka. Mangsa bersama-sama 18 pegawai dan anggota KM Gembia menahan sebuah bot yang disyaki nelayan asing sedang leka melakukan aktiviti perikanan. Ketika pemeriksaan, kesemua kru bot nelayan asing itu bertindak agresif menyerang dan menetak seorang pegawai penguat kuasa menggunakan parang. Bagaimanapun, anggota lain dapat mengawal keadaan sebelum menahan 16 kru bot terdiri daripada seorang tekong dan 15 awak-awak yang tidak memiliki permit serta lesen yang sah. Dalam pergelutan, tekong bot cedera di bahagian paha, seorang cedera di kepala dan dua cedera akibat terkena tembakan. Kesemua mangsa dibawa ke Hospital Tengku Ampan Afzan Kuantan untuk rawatan. Kes disiasat di bawah Akta Perikanan 1985 dan Akta Immigration 1950. 0377191963. Kita ke laporan cari lamat. Sebanyak 12 pemancing berdepan detik cemas apabila bot yang dinaiki mengalami kerosakan pada sistem kemudi pada kedudukan 24 batu nautika dari Pulau Jarak Perak. Pengarah Maritim Perak, Kapten Maritim Muhammad Hambali Yaakob berkata pihaknya bertindak pantas apabila berjaya menyelamatkan kesemua pemancing pada jam 4.56 petang pada 10 Julai lalu. KM Tugau yang sedang melakukan rondaan rutin menerusi Op Pintas, Op Sayung dan Op Tiris telah diatur gerak ke lokasi dan melakukan pencarian dalam radius 5 hingga 8 batu nautika. Bot yang telah ditemukan telah ditunda oleh bot bantuan sambil diiring KM Tugau ke pelantar Pagan Parit 4, Kutam Melintang jam 12.46 pagi 10 Julai. Kesemua pemancing yang diselamatkan berada dalam keadaan stabil. Komuniti maritim disarankan agar membuat persediaan sewajarnya sebelum turun ke laut dan pastikan memiliki peralatan keselamatan seperti PLB dan berfungsi dengan baik. Timbalan Naib Canselor Universiti Malaysia Terengganu UMT, Profesor Kemis Dr. Marina binti Muhammad Arifin dianugerahkan pangkat Lieutenant Commander Maritim Kehormat dalam satu majlis rasmi yang diadakan pada 6 Julai lalu. Majlis pemakaian pangkat kehormat itu disempurnakan oleh Pemangku Ketua Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Laksmana Madia, Maritim Datuk Saiful Lizan bin Ibrahim di Auditorium Ibu Pejabat Putrajaya. Penganugerahan Pangkat Kehormat Merti Malaysia ini diberikan kepada individu tertentu bagi menghargai sumbangan dan peranan signifikan yang telah diberikan kepada Merti Malaysia. Profesor Kemis Dr. Marina dianugerahkan pangkat tersebut atas khidmat bakti beliau sebagai timbalan Naib Chancellor UMT yang sentiasa memberi sokongan dalam aktiviti Pasukan Kadet maritim Malaysia PASKAM di Universiti tempat beliau berkhidmat. Uh, tentang latihan ini saya sebenarnya banyak-banyak berterima kasih mm -hmm. uh, kepada APMM okay? sebab saya rasa uh, ini merupakan titik tolak uh, dan sebenarnya tanggungjawab yang lebih besar yang diberikan kepada saya uh, bagi uh, memastikan program yang sebegini kita dapat uh, terapkan, kita dapat uh, teruskan okey, untuk memajukan mahasiswa memajukan universiti, memajukan agensi APMM itu sendiri. Laporan itu tadi mengakhiri MCJ Report edisi kali ini. Ikuti berita cari lamat dan penguatkuasaan maritim di semua platform media sosial, Facebook, YouTube, TikTok dan laman sesawang rasmi. Maritim Malaysia memandang serius terhadap operasi penguatkuasaan di laut dan akan mengambil tindakan tegas kepada individu yang melakukan aktiviti jenayah di perairan negara. Assalamualaikum dan insyaAllah kita jumpa lagi.